Pasu ibunda kita memang dah trend orang Johor macam itu. I rasa sebab habit lah, mungkin habit yang sometimes habit yang kita tak tahu habit tu ialah benda perkara yang kita selalu buat tapi kita sendiri tak perasan. Trend angkut orang Johor tapi tak semua yang act kat belakang. Sebab dah jadi habit kot, lagipun trademark orang Johor lah kan kiranya. Yang tu kira habit lah. Ya kan, apa yang orang cakap lah, macam ala-ala macam kita cakap yes betul itu. Memang biasa lah benda tu, tak tahu memang orang Johor memang akan cakap eh kat belakang, tak tahu memang baik budak kecil ataupun orang dewasa memang akan ada cakap. Mungkin itu macam style dia orang lah, budak muda sekarang kan. Macam setiap negeri kan dia ada perkataan dia begitu. Dia memang lah, nanti dia tanya kenapa eh, jom pergi situ eh, itu itu kan dia nyakat mungkin kot agaknya kan.